faux. Yo, so hari ni dah nak buat sedikit reaction video tentang trailer terbaru filem Dendam Pontianak. Sebab hari tu, kalau tak silap aku nama filem ni Revenge of the Pontianak, dan aku ada buat reaction untuk teaser dia. Dan aku baru dapat tahu filem ni daripada Singapore. So, diorang akan bawa masuk ke Malaysia dengan nama Dendam Pontianak. Obviously, dia memang direct translate daripada Revenge of the Pontianak. Dan dia dilakonkan oleh Fazura. Siapa nama mama tu? Remy Ishak. Banyak pelakon-pelakon mantap dalam ni. Okay, so jom kita tengok official trailer Dendam Pontianak. Let's go. 3, 2, 1. Laura Medina Cafe ada 2 menu terbaru, iaitu ayam Korea, soy garlic dan juga 4 seasons. Sedap gila woi. Apa lagi? Mari kita serbu Laura Medina Cafe sekarang. Yang ada jam sikit sebelum. Cantik ya gambar. Hanya insyaAllah selamanya. Klasik lah. Banyakkan berdoa. Gelap dah singgah di kampung ini. Oh. Let's talk about Pontianak. So, one of my favorite film, local film adalah Pontianak Harum Senja Malam dan juga Pontianak Harum Senja Malam 2. Basically sebab dia ada satu aura yang berbeza dalam filem tempatan. Betul tu. Dalam filem tempatan yang membuatkan satu genre filem hantu tu was another level. Okay. Walaupun bagi kebanyakan orang filem Pontianak Harum Senja Malam tu tak adalah seram mana kan, tapi aku rasa macam dia more than just a scary movie. Okay. Dan untuk Dendam Pontianak ni, aku tak tahu, dia ada vibe zaman ni lah, zaman lama ni kan, masa zaman P. Ramlee dulu kan. Tapi aku tak tahu, aku rasa macam dia simpan kot. Aku rasa dia simpan semua jumpscare ataupun benda-benda yang menakutkan dalam filem ni, dalam filem kot. Aku rasa dia tak tunjuk dalam trailer. Dia just nak paparkan bahawa filem ni dia punya kualiti sangat cantik. Tu lah aku boleh katakan lah, sebab memang cantik gila ke trailer dia. Cuma tak tahulah, aku tak tahu nak kat mana. Jalan cerita pun aku tak tahu. Even aku rasa trailer yang teaser dulu lagi banyak menceritakan apa, just inside of the film. Yang ni aku rasa macam, aku rasa macam dah terbalik pula. Aku rasa ni pula teaser. Sebab yang first dulu adalah juga at least apa, a glimpse of film ni tentang apa kan. Tapi yang ni macam, aku tahu banyak papa kan. Dan aku rasa trailer ni lagi pendek daripada trailer yang hari tu. Trailer hari tu 2 minit, yang ni 1 minit setengah je. Okay, so anyhow, film ni akan keluar 12 September 2019. Aku mengharapkan ada jump scare tadi, so dia macam agak hampa lah. Tak ada lah, sebab aku dah tahu benda tu klise kan. So macam Even tadi masa yang Remy Ishak duk takut ada benda dekat hujung apa, lorong rumah dia tu, dia macam sepatutnya boleh letak jump scare so, tapi tadi tak ada. So macam, oh ok, maybe dia simpan untuk film, I don't know. Aku harap film Dendam Pontianak ni seram lah juga eh. Kalau tak seram pun at least bagi satu
satu cerita yang baru, yang berbeza dengan filem-filem hantu sebelum ni kan. Then so apa pandangan you guys tentang trailer terbaru filem Dendam Pontianak, yang pernah namanya adalah Revenge of the Pontianak. So tinggalkan komen kat bawah, jangan lupa untuk like, share dan juga subscribe ke channel Pure Pixels. Dan jumpa lagi pada Zamblok akan datang. Thank you.